law of total probability for any two events A and B. Kalau you nak cari PA, you just tambah saja apa-apa yang ada persilangan dengan A. Contohnya yang ni, B bersilang dengan A ataupun B bar bersilang dengan A. So you just tambah. Okay, so you akan dapatlah this is PA. Okay, we look at example number 13. Untuk yang ni dia tak lukis tree diagram, dia just bagi rumus je. Given that PE given C equals to 0.9. If you look at the formula, P, this is E and C over first event ni apa? C. First event is C kan? So tulis C ni di bahagian bawah. Okay, you tulis PC kat sini. Okay, so kita tahu P, E and C equals to 0.9. Okay, this is the first information. The second information is PC equals to 0.8. So daripada sini kita dah tahu dah PC equals to 0.8. Okay, so lepas ni you boleh dapatkan P, E and C equals to 0.9 times 0.8. So the intersection will be 0.72. 0.72. Okay, daripada second information. And the third information, tengok kat sini, P, E and C. Kalau P, not N, given that P given that C bar equals to 0.1. Yang ni maksudnya P, E and C bar, what is the first event? First event ni yang belakang ni C bar. C bar. So kita tulis kat bawah ni P, C bar. Macam mana nak dapatkan C bar? C bar kan tadi dia dah bagi 1.8 kat sini, 0.8 sini kan. Maksudnya yang ni automatik kita tahu dia adalah 0.2. Okay, nak dapatkan P, C bar, dia adalah 1 tolak 0.8 ataupun 1 tolak C. P, C bar. It is 1 minus PC. PC dah diberi kat sini. So 1 minus 0.8, 0.2. So dapatlah ini 0.2. So from here you can get this is probability of 0.1 times 0.2 akan dapat P, E and C bar. Okay, so P, E and C bar it is 0.02. P, E bersilang dengan C bar 0.02. Okay, boleh menggunakan the third information. The first one E given C, the second is PC and the third is E given C bar. So from E given C bar 0.1 times 0.2, 0.02. So we will use this value. Okay, sebelum ni dia suruh cari ni kan, dia suruh cari PE dan juga PC given E. So kita cari PE dulu. So now we want to find PE. Yang pertama, nak cari PE, use the law of total probability, ambil apa-apa saja yang bersilang dengan E. E silang dengan C tambah dengan E silang dengan C bar. Ataupun kalau you tak nak tulis E ni kat depan, nak tulis kat belakang pun boleh. Sebab persilangan kedudukan dia tak kisah depan ataupun belakang. Yang penting ada E kat situ kan. Mana-manalah nak tulis ni pun boleh, yang ni pun boleh. Okay, so now tadi kan dah dapat jawapan ni, E silang dengan C bar. Dan lagi satu tadi pun dah dapat jawapan ni, P, E silang dengan C. 7.2, 0.72. So you can do the addition. E silang dengan C, you have here 0.72 plus dengan E silang dengan C bar 0.02. So you'll have here 0.74. Okay, dapat. Untuk ini tak perlu lukis tree diagram, boleh guna rumus saja.
Okay, cuba untuk ni, yang kedua ni. Ni yang pertama, cuba yang kedua. P, C given E. Mana satu first event dia? E. E. So letak E di bahagian bawah ya. First event dia adalah E di bahagian bawah. Lepas tu atas ni tak kisah E dulu ke C dulu ke, sebab dia adalah persilangan, dia bukan conditional prop. Lepas tu carilah C and E, it is 0.72 bahagi dengan PE. PE 0.74. Tadi dah dapat 0.74. So we have here 0.72 bahagi dengan 0.74. So what do we have? 0.97. Okay, 0.973 katakan 0.973. Kalau nak buat 4 titik perpuluhan, kalau nak buat 3, buat 3, kalau nak buat 2, 0.97. Okay, then so this is for example 13. So you can try for example 14 also, and also example 15. Untuk any maiden leaf as your homework exercise. Nanti Madam share lah dia punya jawapan Okay, cuba tengok. Yang ni nampak ni melibatkan union, intersection kan. Untuk yang ni, okay, untuk example 15 ni senang sikit sebab dia independent. Independent ni kita buat laju je lah. So untuk P, A and B, kalau independent kita boleh terus guna PA darab PB. PA darab PB 0.3 times 0.2, so we have here 0.06. For question B, A union B, so kita perlukan rumus addition. Ingat balik rumus addition from 2.3 tolak dengan persilangan A and B. So we have here PA is 0.3 plus 0.2 minus with 0.06. So equals to 0.5 minus 0.06, 0.44. 0.44. And then for question C, here when you have probability of A bersilang dengan B bar. Okay, bersilang dengan B bar. So yang ni dia adalah probability of A only. Okay, probability of A only. So you have to take probability of A minus with the persilangan A and B. Kenapa? Sebabnya macam ni. Kalau Madam tunjuk dari segi Venn diagram, kita tahu A adalah berapa ni? 0.3 kan? Ni 0.3 lah. Ni A 0.3. Lepas tu B, dia bersilang macam mana kita tahu bersilang? Sebab untuk soalan A ni dia ada bagi A and B, dalam dia adalah 0.06. So kat tengah ni dia adalah 0.06. B ni pula adalah 0.2. Untuk dapatkan A only, tengok betul-betul kat mana bahagian dia berlaku. A bersilang dengan B bar, dia adalah bahagian yang macam bulan sabit ni je. Dia bukan bahagian bulatan penuh tu ya. Dia adalah area yang ini saja. Ni adalah A only. Lemak terlebih pula macam tu. Kan A only. Bahagian yang macam ni, macam tu. This is A only. So that's why kita ambil A, ambil A ni tolak dengan dia punya persilangan. Okay. So we have here A is 0.3 minus with persilangan 0.06. So we have here 0.24. Okay. Dan untuk C, clear tak untuk C? Okay, cuba untuk D. For D, probability of A bar bersilang dengan B bar. Oh, ada lagi satu cara. Dia lupa nak tunjuk ni kan. Sebab dia independent, maksudnya dia punya B bar pun independent. Kalau nak cepat, ambil PA darabkan dengan P bar. PA kita 0.3. PB bar 0.06.
So jawapan sama 0.24. Yang ni kalau tanpa melukis Venn diagram, sebab dia dah cakap independent. Independent ni kita ambil PA bar darabkan dengan PB bar. Independent senang. 0.7 darabkan dengan 0.8. Okay.